Okay, hari ni kita nak buat video apa eh? Okay, memandangkan aku dah dapat lampu daripada Shopee. Apa kata kita DIY untuk buat vanity mirror? Eh, tapi kalau DIY kan macam kita buat sendiri kan? Yang ni memang lampu tu kita dah ready kan? Just kita nak pasang je. Tapi DIY juga kan? Do it yourself. Okay, jom kita start. Nobody got me the way that you did. Had my eyes rolling back. Had me answering my back. Now you let me. So, nanti kita akan tunjuk kat korang lah cara-cara nak pasang benda ni, okay? Yeay, dapat ni. Buka. Buka. Biasalah. Budak-budak yang excited. Wow. Dapat. Nanti bila aku dah pasang, aku buatlah video cara-cara nak pasang. So korang boleh beli. Okay. Okay, tempatnya kita dah ready. Cermin pun dah cabut. So ini adalah lampu tu. Dia macam ni. Dia ada bagi extra tape untuk korang. Kalau korang tersilap tampal, korang bolehlah guna extra tape tu. So dia ada 10 bab. Dia senang je, just tampal je. Wire dia pun panjang, tapi dia guna wire yang jenis USB tau. So korang kena ada kepala charge tu lah. Make sure cermin korang tu bersih daripada any dust, okay? Barulah gam tu bertahan lama. Okay, kita buka ni dulu satu-satu. Kejap ya, bagi aku buka dulu semua benda ni. So, if korang guna cermin yang petak ni, korang boleh tampal dekat penjuru dululah. So, senang lah kan, tak payah nak tanda dekat cermin tu. Okay, kita buka gam dia. Kita lekat tempat yang kita nak. Okay, kalau macam cermin ni, aku letak kat tepi, senang. Okay, macam ni lah jadinya. Lepas dah tampal, korang kena hold 3 second untuk bagi gam tu betul-betul lekat kat cermin. Okay, jom kita sambung untuk buat the next penjuru. Sama juga, cabut gam tu and lekat and tekan 3 second, okay? Bila dah settle, tampal, kan ada wire lebihan ni, korang letak kat belakang dan korang solid tape supaya nampak kemas. Bab dia ringan je sebab dia macam plastik. So aku bawa wire ni ke belakang supaya tak nampak serabut. Okay, inilah final look kita. Dah siap dah. Kita boleh gantung, okay? Macam inilah rupanya. Ini tempat untuk on off lah. Yang ni untuk on off. Yang lagi satu tu untuk tukar. Lampu dia ada tahap, ada 3 tahap pencahayaan. And tambah tolak ni, korang boleh adjust untuk slow ataupun kuatkan dia punya pencahayaan tu lah. So kita ada 3. 1, 2, 3. Okay. So korang tak payahlah membazir beli vanity mirror sampai RM200-300 tu. Korang boleh DIY sendiri je. Tengok ni, wire ni tak nampak sebab ada kat belakang kan. Kita dah selindung tadi supaya nampak kemas. Okay, inilah dia, dah siap dah. Oh, by the way, aku ada beli casing dekat Shopee juga. Memang berbaloi tau. Sebab aku beli RM6.50 je, okay. Nanti aku akan letak dekat
description bawah link dia. Nanti korang bolehlah pergi tengok. And banyak lagi cantik-cantik. Aku suka share benda yang best dekat korang, okay? Okay, korang dah tengokkan video tadi. So, kalau korang nak lampu tu free, korang kena like, comment and share. Nanti aku akan pilih